Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. So, isu halal ataupun pendidikan halal ini ditanya oleh ahli parlimen PAS di dalam parlimen. Namun, apa yang saya boleh lihat sahabat semua, inilah jawapan mantap menteri ya yang begitu jelas dan juga padat. Jadi, menarik untuk saya bawakan bersama dengan Anda ya untuk mendengar persoalan ini dan juga jawapan daripada menteri yang berkaitan. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita bersama-sama untuk mendengar dan menonton video ini. Puan-puan yang dipertua, suara. Kementerian Pendidikan Tinggi menyedari kepentingan dalam menyediakan program-program pengajian yang holistik termasuk pengurusan halal bagi memberikan nilai tambah serta melahirkan graduan yang dilengkapi dengan ilmu yang merentas disiplin dan diperlukan dalam dunia pekerjaan yang dinamik. Berhubung dengan perkara ini, terdapat 12 universiti awam yang menyediakan program holistik berkaitan pengurusan halal ini. Antaranya, Universiti Melaya, iaitu Universiti Melaya menawarkan kursus elektif terbuka yang merangkumi bidang keusahawanan dan juga sampai ke peringkat sarjana pengurusan halal sekiranya terdapat yang ingin mengambil pelajar-pelajar yang ingin mengambil subjek ini. Yang kedua, Universiti Islam Antarabangsa juga memperkenalkan program iaitu dengan melalui International Institute for Halal Research and Training dengan izin iaitu atau dipanggil sebagai INHAT. Ianya bertujuan untuk merealisasikan aspirasi kerajaan dalam menjadikan Malaysia sebagai hub halal global menerusi program pengajian jangka panjang dan bidang kepakaran termasuk dalam konteks syariah compliant services. Universiti Sains Malaysia mempunyai program yang dirangka dalam menggunapakai modul Halal Quality Management System atau SMIIC yang merupakan standard piawaian yang digunakan oleh Board of Directors Standard and Metrology Institute for Islamic Countries bagi mendukung aspirasi menjadikan Malaysia sebagai hub halal terkemuka dunia dan juga melahirkan usahawan dan eksekutif dalam bidang halal. Universiti Putra Malaysia juga menyediakan program holistik berkaitan pengurusan halal yang diterapkan dalam kursus-kursus prasiswaza di Fakulti Sains dan Teknologi Makanan. Universiti Utara Malaysia, satu lagi contoh, mempunyai Islamic Business School yang memfokuskan kepada penghasilan graduan dalam bidang pengurusan perniagaan termasuk dalam bidang pengurusan halal. Antara program siswazah yang ditawarkan adalah Bachelor of Halal Management. Manakala UiTM pula melalui pengurusan melalui Fakulti Pengurusan dan Perniagaan menawarkan kursus jangka pendek iaitu kursus International Halal Supply Chain. Kursus ini memberikan pendedahan kepada kaedah pelaksanaan rantaian bekalan halal serta aspek jaminan kualiti. Dan program ini juga terhasil daripada kerjasama antara Fakulti Pengurusan dan Perniagaan dengan Chartered Institute of Logistics and Transport United Kingdom. Inilah antara beberapa inisiatif bagi menjawab soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat sementara tadi. Pak Yabasa. Terima kasih. Timbalan Yang Pertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya yakin kita dah ada talent yang baik. Pasaran halal peringkat global 5 trilion pada 2030 tapi baru dipenuhi 20% saja. Saya 3 bulan lepas ke Hong Kong dan ada keperluan yang amat mendesak Hong Kong untuk dapatkan money inflow daripada negara GCC. Mereka perlukan ada ekosistem halal. Soalan saya kepada Yang Berhormat Menteri, Datuk Speaker. Tahun depan kita akan menjadi kepengerusian ASEAN. Bagaimana KPT melihat perlu adanya Malaysia mewujudkan sebuah pusat kajian dan institusi halal di peringkat ASEAN sebagai langkah pemula untuk melihat peluang dan juga penambahbaikan sektor
melibatkan keperluan halal dalam setiap industri dalam pasaran dunia berdasarkan pengalaman yang Muhammad Menteri sebagai Menteri Luar, dan saya ingat ini satu langkah yang baik untuk kita dapatkan sinergi di antara negara ASEAN yang populasinya hampir 800 juta. Terima kasih, Datuk Tun Malayan Pertua. Itu satu soalan dan cadangan yang baik, Yang Berhormat. Saya ingin menjelaskan juga dalam konteks kita menyediakan kepakaran kita di peringkat Malaysia dan juga di peringkat antarabangsa, seringkali yang dikemukakan ialah untuk kita mempunyai kursus-kursus ataupun halal accreditation dengan izin. Tetapi dalam satu lagi perspektif yang lebih besar ialah bagaimana halal itu seharusnya dijadikan sebagai satu industri. Dari pengalaman saya, seringkali bila kita berada di luar negara, mereka memerlukan halal ataupun dipanggil sebagai sijil halal daripada Malaysia, kerana sijil halal daripada Malaysia adalah antara yang terbaik sekali yang diperakui di seluruh dunia. Tapi saya melihat yang lebih mustahak ialah dimensi industri itu sendiri. Makanya dalam konteks ini, Malaysia perlu terus menjadi sebagai pusat rujukan di peringkat antarabangsa. Salah satu yang telah pun kita laksanakan, iaitu seperti yang saya sebutkan dalam jawapan sementara tadi, iaitu INHAT di UAE itu telah pun berfungsi hingga di peringkat antarabangsa. USIM, satu lagi institut yang sedang meneroka ke dalam aspek antarabangsa ini. Dan oleh yang demikian, sehubungan dengan tahun hadapan, Malaysia akan menjadi tuan rumah atau menjadi pengerusi ASEAN. Yang ini pun telah pun kita rancangkan melalui Kementerian Pendidikan Tinggi dan juga dengan kementerian-kementerian lain, termasuk dengan MITI, dengan JAKIM dan sebagainya, supaya kita boleh mengemukakan satu konsep baru di mana negara-negara ASEAN ini dapat bergabung bersama-sama dalam meneroka, bukan hanya dalam bidang pensijilan halal tetapi industri yang berasaskan halal ini. Ini akan insya-Allah akan kita laksanakan pada tahun hadapan. Terima kasih. Terima kasih, Yang Pertua. Kursus pengurusan halal berkait rapat dengan pengajian Islam dan juga syariah. Apakah rangka yang telah dilaksanakan oleh KPT terhadap kursus-kursus di IPT yang disebut oleh Muhammad tadi ataupun mungkin di TVET? Selain fakulti pengajian Islam, disediakan sewajarnya bagi memastikan mahasiswa pengurusan halal mempunyai ilmu yang mencukupi dalam bidang agama Islam dan mengambil kira peningkatan bilangan IPT dan juga institusi TVET yang menawarkan kursus-kursus dalam bidang pengurusan halal. Apakah usaha kementerian dengan kerjasama JAKIM untuk meningkatkan kebolehpasaran graduan lulusan pengauditan halal, pengamal penasihat halal dan jawatan-jawatan lain berkaitan dengan hal ehwal halal? Terima kasih, Yang Pertua. Seperkara yang perlu kita fahami dalam konteks halal ini seperti mana yang dikemukakan oleh Yang Berhormat tadi ialah maksudnya pengetahuan tentang halal itu sangat penting. Iaitu dia mesti berteraskan apa yang disebutkan sebagai syariah compliant. Iaitu bukannya halal, tapi ada satu lagi aspek yang dipanggil tayyib, iaitu halalan tayyiban. Itu yang dikemukakan. Kalau Yang Berhormat lihat, semua kursus-kursus yang dikemukakan oleh universiti-universiti itu memang mempunyai kandungan aspek ini. Kerana kita bukan hanya mahu melihat dalam konteks kata persijilan semata-mata. Yang disebutkan dan dikemukakan oleh Yang Berhormat tadi ialah termasuk pengurusan halal itu sendiri. Makanya akan terdapat semua kandungan-kandungan kurikulum-kurikulum yang berkaitan dengannya. Dan kita akan terus memperbaiki dari masa ke semasa, khususnya dalam konteks penyelidikan. Bila penyelidikan ini, dia akan ada penemuan-penemuan baru bagi kita meningkatkan lagi kualiti halal yang ada daripada negara kita Malaysia. Alhamdulillah, setakat ini untuk pengetahuan Yang Berhormat, pengiktirafan halal kepada Malaysia itu begitu baik. Yang kedua, apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat tadi berkaitan dengan apa nama kebolehpasaran mereka. Alhamdulillah, kita lihat mereka yang mengikuti ataupun yang menceburkan diri mereka dalam bidang perniagaan yang teraskan halal ini, mereka biasanya tidak mempunyai masalah dari segi itu. Kerana antara program yang dianjurkan lebih kepada value added ataupun mereka yang nak upskilling, dan apabila mereka nak graduate dalam tempoh yang sama, mereka akan juga mengikuti kursus-kursus ini.
dan ada mereka yang terus mencuburkan diri mereka di dalam bidang perniagaan secara kecilan dan juga dengan join dengan izin dengan syarikat-syarikat tertentu. Itu antara lain yang boleh saya jawab untuk setakat ini. Datuk Hajah Siti Aminah binti Achin, Beaufort. Terima kasih. Terbaik itu dia sahabat semua jawapan daripada Menteri Pengajian Tinggi ya kalau saya tidak silap berkaitan dengan isu pembelajaran ataupun halal ini yang diajar supaya diberikan manfaat kepada pelajar-pelajar untuk memahami lebih ya supaya tidak ada individu yang gagal memahami isu halal ini. Antaranya Akmal ya belum habis orang buat apa-apa dia sudah buat kenyataan menghasut seakan-akan dia lah hero akhirnya disaman ya akhirnya apa yang dilakukan oleh menteri itu ditarik balik oleh kabinet jadi inilah puncanya kalau orang tu bercakap tanpa berlapis ya akhirnya diri sendiri jadi mangsa keadaan karena kedangkalan dan juga kebodohan berdepan dengan saman pula lepas ni. Jadi apa pandangan anda sahabat semua? Anda boleh berikan komen ya di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tapak pengangkap dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya tepuk dada tanya selera. Sekian daripada Orang Nepo Channel, saya kita berjumpa lagi. Bye bye.